Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awak kedengar lah saya cakap ni sebab mic dia dah tak kedengar. Okey, so kita start dengan umur kita Al-Fatihah. So, sikit je macam sorry tak ada lagi ni. Okey. Alright, so we make a revision. Okey, kita buat revision lah. Sekejap ya, saya tengok. Okay, ada siapa yang nak buat dah? Yang this one is from Labuan. Dah buat? Dah buat dah? Okay. Yang dah buat bagus. Yang tak buat tak tahulah bila nak buat. Lagi berapa hari tinggal? Lagi 6 days, right? 7? 8 days. So you have 8 days. So tinggal 8 hari lagi lah. So fikirkanlah. Masa depan sendiri macam mana awak nak hadapi tu. Sekejap. Macam mana? Okay, based on saya tengok secara roughly on your score ujian selaras, ramai yang tak boleh buat chapter belakang-belakang ni. So saya start dengan chapter belakang lah. So you can anggap ni macam revision lah. Okay, kita tengok pada chapter, kita buat daripada belakang sampai ke atas, tengok berapa yang boleh buat. Okay, kita masuk kepada chapter 10. So if you look at chapter 10 is total is 7 marks. So chapter 10 actually adalah sangat senang sebab dia direct sahaja soalan dia. Okay, so chapter 10, the mass of nucleus of tritium is 234.04359 U. So they give you in atomic mass. U tu adalah atomic mass lah. Saya tak share screen ya? Ni semua yang tak mandi ni lah. Ni tak boleh split screen je. Boleh tu? Okay. Saya buat je lah. Okay. So they give you the mass of nucleus. So this is mass of nucleus. They ask you to determine mass defects. What is the symbol of mass defect? Apa simbol mass defect? Simbol pun tak tahu lagi. Alah, lagi dari lah exam ni. Delta M. So mass defect is the symbol is delta M. Simbol kena tahu. Tak tahu simbol macam mana nak jawab exam. Okay, and then they ask you to determine delta M in unit U and kilogram. So they ask you for both unit lah. For tritium which is 234 nucleon and proton is 90. So apa first kali yang you nak kena buat? Okay, so kita kecilkan, kita keluarkan ni. Saya buat kat sebelah ni lah. Okay, tak bagi ke? Tak boleh conteng sebelah ni. Okay. Tak bagi. Tak bagi saya conteng ke? Dia tak bagilah saya conteng. Saya buat baru lah. Okay. Alright, so apa pertama sekali you buat? You guna formula delta M. Okay, apa formula delta M? Formula delta M ada dekat depan, tak perlu hafal. Okay, tapi saya dah hafal lah ZNP plus MNN minus N nucleus. Okay, so what is my Z? My Z is 90. Okay, yang ini kena pergi tengok depan lah. Sebab yang ni memang jangan hafal ya mass of proton. So mass of proton, because they give you mass of nucleus in U, so you have to use U lah. So mass of proton, okay here. So this is mass of proton, 1.007277.
because this mass of proton dia will be different. Sometimes dia different slightly lah, 1.007276 ke. So that's why I don't want you to hafal. So guna apa yang dia bagi. Okay, plus mass of proton, alamak, and mass of Mn tu saya tak apalah, saya ambil dulu mass of neutron. 1.00, this one, 8665. Okay. So kita pergi patah balik dekat our question. So they give you mass of nucleon. This one is not mass of nucleon This one adalah N besar. Mass of neutron. So macam mana saya nak cari mass of neutron? So 234. Saya punya calculator. Okay. Itulah sini. Okay, berapa? 234 minus 90. 234 minus 90. So I will get 144 power of minus 90. 144 kan? Betul tak? Okay. Pergi sini dah pula di sini. Tutup tak nak dia. Okay, 144. So minus M, ni N, ni yang M nucleus. Balik. Okay, ini M nucleus. So my M nucleus is 234.04359. Okay, so calculator kecilkan lah. Dia main sana main sini. Dia tak nak pergi. Okay, so saya kena tolakkan dia. Kenapa dia jadi macam ni? Saya nak dia kecil, jangan besar-besar. Sabar. Dia dah menyuruh dekat situ. Okay, dia duduk sana. Alright, so kita clearkan. Ni yang malas ni banyak sangat nombor dia. 90 times 1.00777 plus 144 times 1.008665. So I will get this value. So minus 234.04359. So I will get my answer is 1.8591. So make sure you take all the value. Jangan bundarkan. Dan calculate 2 kali. Takut you termiss something. Sebab apa? Salah delta M semua akan salah. Because I think this 7 marks ni tak susah, sangat senang. Kalau sebenarnya saya pun akan refer ke buat chapter belakang. Because chapter belakang is direct question. You tak perlu resolve, you tak perlu fikir angle. Sangat sayang siapa yang tak nak buat chapter belakang ni. Sebab saya tahu memang chapter belakang ni you kena faham. Tak dapat nak faham dengan cepat, tapi fahamkan sekarang. Delta M we are talking about mass defect. So this one is your answer for number 1. Okay, the second one they ask you in kg. So how to change into kg? So senang je, pergi tengok depan ni. Okay, cari mana yang 1U. Ni 1U is kg. So apa you buat? 1U is 1.66 times 10 power of negative 27 kg. So you have 1.8591U. So you need to find this kg. So how you want to find this kg? So delta M equals to 1.8591U divide by 1U times 1.66 times 10 negative 27 kg. So you can cancel. So jawapan you nanti, so saya darab lah. Darab 1.66 times 10 power of negative 27. So my answer is 3.086106 times 10 power of negative 27 kg. So inilah jawapan awak lah. So this is my answer and this is my answer. Okay, betul tak? Sekejap ya. Ni kan soalan ni kan. Okay, kita tengok jawapan. Jawapan dia betul 1.8591 tadi kita kira. Yang ini dia letak 3.09. Kita letak berapa tadi? Okay, kita pun tak banyak lah. Tak apa, biarkan je. Okay, biar je jawapan you dalam banyak. Sebab yang you akan bunda hanyalah dekat energy sahaja. Okay, soalan number 2. Calculate binding energy. So in joule.
So dia minta dalam unit apa? Joule. Binding energy bukan binding energy per nukleon. So this is number A. So number B kita nak cari binding energy. Apa formula binding energy? Katakanlah madam I tak tahulah formula binding energy. Tak apa, you pergi je depan ni. Cari. Formula dia mesti yang kat belakang tu. Okay, mana? So ini formula binding energy. Delta MC squared. So you have delta M. But which delta M you want? Because your answer you nak dalam joule. Delta M mana yang saya kena guna? Boleh ke saya guna U? Tak boleh. Saya kena guna yang mana? Yes, I have to use kg. Why? Because kg when darab dengan C squared, dia akan give your SI unit lah. Kalau U, you kena darab dengan 931.5. So yang itulah yang you kena hafal. You kena paksa diri you hafal sekarang. We only left berapa hari je lagi. Okay, so saya darab dengan C squared teruslah. 3 times 10 power of 8 squared. So jawapan tadi tu kalkulator tu tak payah tekan apa-apa ni, biar je darab buka bracket 3 times 10 power of 8 squared. So you will get the answer 2.78 times 10 power of negative 10 joule. Okay, yang ni memang boleh biar answer dalam 2 decimal place. Okay, kita check betul tak jawapan kita ni. So dia bagi yes 2.78. So betul lah jawapan kita adalah 2.78. Okay, boleh. Saya tak nak yang ini you bundakan. Biar je dulu. Because delta M should be all the value. Dia tak boleh dalam kita bundakan. Okay, habis. Berapa markah tadi soalan tadi? Berapa kat telefonnya? 3 markah. Oh, 3 markah je. Hello? Salam. PE pengarah, okey. Okey. Saya ada kelas sekarang. Okey. 3 markah. Bagi saya 3 markah ni lagi senang daripada chapter 1. So buatlah 3 markah ni. Okay. Alright, soalan number B. A small of radium Ra element have half-life 1600 years decay emit a alpha particle and produce the element radium Rn. Determine the time required for 60% of sample decay and produce the new element. So kalau baca ni apa benda lah soalan ni. Ini pasal soalan decay. Ini adalah radioactivity. Okay, so dia cakap sini, they ask you to find time. So T, dia nak cari time. For 60% of the sample to decay. Kalau 60% dah mereput, so berapa yang tinggal? 40%. So kena ingat ya, you nak guna formula apa ni? Ada banyak formula you pakai. Selalunya kalau formula dia tinggal 60%, 40%, 30%, kita akan guna formula N. So kita akan guna formula N lah. N equals to N0 exponent negatif lambda T. Okay. Boleh tak? Okay, so berapa N saya? 0.4 lah because 40% daripada 40% 40 dari 100 lah daripada N0. So sama dengan N0 eksponen negatif lambda. Berapa lambda saya? Lambda formula dia adalah sama dengan T half. Kita selalu akan guna T half sama dengan ln 2 over lambda. So kita rearrange je terus. So lambda sama dengan ln 2 over T half lah. Berapa T half saya? 1600. So dan time saya nak carilah. So I will get my time in years. Kenapa saya akan dapat jawapan saya dalam years? Because saya tak tukar. Dan dia tak mention pun that time dalam apa. So time can be any numbers lah. You don't have to change. Okay, so macam mana nak buat ni? Okay, N0 boleh cancel. So kita akan dapat 0.4 negatif ln 2 1600 T lah. Okay, lepas tu kita nak buat apa ni? Kita kena tekan calculator lah. 0.4 betul tak saya buat ni? Darab 1600. Kenapa dapat minus? Kenapa minus tak hilang lah? Oh, saya tak
saya tak lawn dekat sini. Sorry. Because this one have exponential, right? So this one kalau saya nak hapuskan exponential, so I have to lawn both side. Betul. Saya tertinggal, saya kata macam tinggal something. Okay. So lawn 0.4, so I times with 1600. So I divide with lawn 2. So I will get my answer is negative, but it's negative here, so we can cancel. So the jawapan akan jadi 2.1 berapa? 12 power of 3. Unit adalah second. So itu jawapan dia. Sorry, betul. Yes, years. So jawapan dia adalah dalam years. Okay, kita masuk kepada, so 4 marks. Bagi saya 4 marks, only this. 1, 2, 3, 4 baris, 4 markah. Berbanding awak kena buat curve, berbanding awak kena buat potentiometer. Ya, bagi saya ini sangat senanglah 4 marks. So sangat rugi kalau awak tak buat chapter belakang ni. Jadi masa kena cepat lah. So kalau tak tahu macam contoh chapter 4. Memang chapter 4 tu dia ambil masa lama nak faham. Skip dulu. Biar 2 page. Okay, buat chapter belakang. Chapter belakang kita memang target kalau boleh get a full marks. Because the question dia repeated. Dia katanya pasal delta M, energy binding per nukleon. Dia akan tanya dia akan tanya radioactivity. It's the same thing. Dia akan repeat benda yang sama. Boleh? Okay, kita masuk question number 9. Okay, question number 9. An electron have wavelength, so they give you wavelength here. Calculate the momentum and energy in EV. Okay, so kita nak cari apa ni? Momentum. So number 9, lambda equals to H over P kan? Sama dengan H over mv. So they ask you to calculate momentum. So this is the formula yang saya akan pakai lah. Okay, so lambda I have 2.0 times 10 power of negative 9. H, berapa H? H tak hafal. Okay, 6.63 right? Times 10 power of negative 34. Momentum I need to find. Tak hafal tak apa, boleh tengok kat depan. Yang ni sebab saya nak cepat, so saya hafal lah. Yang ni memang saya hafal lah. Okay, dia tekan calculator. Senangnya. 6.63 times 10 power of negative 34, I divide by 0.21 times 10 power of negative 9. So my answer is 3156 times 10 power of negative 24. And the unit for momentum is kg ms negative 1. Kalau tak tahu, senang je. Momentum adalah mass darab velocity. So mass adalah kg, velocity ms negative 1. Boleh? Okay, soalan nombor 2. Dia suruh cari energy of electron. Apa formula energy yang saya nak pakai ni? Apa formula energy yang saya nak pakai ni? Boleh ke saya nak pakai ni? Saya nak pakai ni lah. Hc over lambda. Ataupun HF. Boleh ke? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Yang ni siapa punya? Photon. Bapak dia punya. Yang dia cerita ni adakah pasal photon? Tak, dia cerita pasal apa ni? Elektron. So jangan guna ni jangan tertipu nak guna energy of photon. So formula apa yang saya nak pakai lagi ni? Okey, kita tengok kat depan formula apa yang ada. Formula apa yang ada? Mana? Ni mana formula energy yang awak nak pakai? Yang ini dah habis dah. Ni chapter apa tadi? Chapter 11. So dia start dari sini. Ni chapter 10. Okay, mana yang ada energy? Yang ada energy adalah this one, but we can't use this one because this is photon. Work function cannot because this is about metal. So energy apa? Saya ada lambda. Oh ni sorry. Ini chapter sama Chapter sama. Ini ke di Bogli ni je? Ini kan? Sorry, ini chapter 10. Ni chapter 9. Okay, so saya akan, dia bagi you dalam exam ni, formula ni. Lambda sama dengan H over 2 MeV.
So I can use this formula. Lambda sama dengan H over 2 MEV. Okay, so lambda. Ada tak lambda? Lambda ada 0.21 times 10 negative 1. H 6.63 times 10 negative 34. 2 mass of electron. Mass of electron berapa mass of electron? Berapa? Saya takut saya confuse. Mass of electron adalah 9.11. Guna yang kg times 10 negative 31 and then kita nak cari EV. Make it your EV as a subject. Sebab apa? Soalan minta tadi energi dalam unit apa? EV. So biar je lah dia dalam EV. Okay, so you can find the EV now. Okay, guna calculator. Calculator tak canggih ni. Okay, so kalau guna calculator canggih tu senang je. So square both side lah. So 0.21 times 10 power of negative 9 squared. So I will get the answer. So I times 2 times 9.11 power of negative 31. Okay, so 6.63 times 10 power of negative 34 divided by answer. So I get 8.25 times 10 power of 15. EV. Dia ke? Tu ke jawapan dia? Pelik je jawapan dia. Dia guna apa dia? Kita dapat tadi tak 3 point something. Betul kan? Dapat 3 point something. Okay, betul. Ni jawapan dia 3 point something. Jawapan dia yang ini. Ada tak saya salah kira apa-apa? Ni betul. Kenapa tak boleh? Patutnya boleh je. Yang ini akan, tapi yang ini saya rasa akan dapat K max. (0.21) negative 9 squared. So times 2 times 9.11 power of negative 31. Lepas tu 6.63 power of negative 34 divided by answer. Dapat lain pula dah. Besar pula nombor je. Okay, saya faham. Sebab bila saya square, yang square root tu dekat mana? Bawah je kan? So bila saya square, saya kena square both side, betul tak? So atas ni pun kena square. Betul lah salah tu. Okay, 0.21 times 10 power of negative 9. So yang ini dah hilang lah. So darab 2 darab 9.11 times 10 power of negative 31. Okay, lepas tu 6.63 power of 6.63 power of negative 34 squared divided by answer. Dia bagi dengan EV. Kenapa dapat lain? Apa yang saya salah? Kenapa tak boleh guna tu? Boleh je kan? Ke saya salah kira? Mass elektron, betul. Dapat tak? Dapat. Guna ni? Kenapa saya kira tak dapat? Tak suka betul lah calculator ni. Sekejap. 0.21 power of negative 9
Ya. 63 power of negative 34. Kejap ya, I try guna yang direct ni. 2 times 9.11 power of negative 31 times X. Fall pula. Bukan shift soft. Tak boleh. Memang kalkulator tak apa-apa. Kenapa? Apa yang saya salah? Awak guna direct tu dapat betul. Dapat sama lah. So saya tak tahulah kalkulator ni apa yang salah dia. Oh, saya tak tutup bracket kot. Sekejap. Salah juga. Tahulah tak suka kereta ni. Jawapan dia adalah 34.25. Dapat? Dapat tak 34.25? Tak dapat? Dapat ke tak dapat? Dia guna formula K equals to half mv squared. Lepas tu dia masukkan P tu sama dengan momentum. So dia teruslah dapat. Sebab K sama dengan half mv squared. So mv ni adalah sama dengan momentum V. Tapi V mana ada? V tak ada. So ni dia ganti lagi. K sama dengan P sama dengan mv. So V sama dengan P over M. So setengah P squared over M lah. Dapatlah formula ni balik. So P dia masukkan, M dia masukkan. Ni pun cara lagi senang juga ni. Takkan kalkulator macam ni. Tapi cara tadi pun patutnya tak ada masalah. Boleh je dapat. Kenapa tak dapat? Lambda sama dengan H over square root 2MK. Ya, kita guna yang MK, mak tu, MK. So lambda is given because they give you the same lambda, iaitu 0.29 mana? 21 times 10 power of negative 9, 6.63 times 10 negative 34 divided by square root 2. M is the mass of electron. Mass of electron is 9.11 times 10 negative 31. So K. Patutnya dapat je. Dapat? Dapat juga. Okey, saya tak tahulah kalkulator. Masalah kalkulator. Okey dah, saya masuk kepada question number 8. Okey, kita tengok question number 8. 5 markah question number 8. Okay, they give you work function. So ini adalah cadmium have a work function 4.22 eV. Calculate the maximum speed of photoelectron when the cadmium is shined on UV radiation with the wavelength 275 nanometer. Okay, so they ask you about anak photoelectron. Sebab ini adalah chapter pasal ada mak, bapa, anak tu. Okay, they ask you about photoelectron. When we talking about photoelectron, meaning we need to find the we use the Kmax. Formula yang paling famous ni lah. Kmax sama dengan EVS sama dengan HF minus W0. Formula ni sentiasa akan pakai. Kalau perasan kita tak tahu pakai formula ni. Okay, we don't have the Kmax. We don't have the EVS. Okay, but we have the bapak. Ini bapak punya ni. Ini E. Ini mak punya. So, kita akan guna HC over lambda minus W0. Why I use HC over lambda? Because they give you the lambda. Because the radiation ni bapak lah yang shine tu. So, they give you the lambda. H is constant, C is constant, lambda half. W0 you need to change into joule. Okay, but we don't know the Kmax. But if you look at back the question, they ask you about velocity. So velocity duduk kat siapa? Dekat Kmax lah. Kmax sama dengan apa? Half mv squared. So sekarang ni masukkan nilai je lah. Mass elektron lah kan. Sebab dia cerita pasal elektron. Yes. So 9.11 times 10 negative 31 v squared. H is 6.63 times 6.63 times 10 power of 34 divide times by 3 times 10 power of 8 divide by lambda. So what is my lambda? Lambda saya adalah 275 times 10 negative 9 minus W0. Apa W0 saya? W0 saya is 4.22 times 10 power of
1.6 times 10 power of negative 90. Okay. Sebab apa? Sebab dia adalah dalam unit EV. So I need to change into joule. Darab kan? Darab ke? Darab ke bahagi? Macam mana nak tahu darab ke bahagi? Ingatlah dia 1 EV sama dengan 1.6 negatif 19 ke 27? Selalu confuse. 1 EV mana? Negatif 19. Okay. Darab 10 negatif 19 joule. So they give you adalah 4.22 EV. Okay, tekan kalkulator. Alah, panjang ni kan. Guna kalkulator awak yang canggih tu lah. Saya tak tahu kalkulator ni kenapa. Okay, 6.63 times 10 power of negative 34 times 3 power of 8. So divide by 275 power of negative 9. So minus 4.22 times 1.6 times 10 power of negative 19. Okay, saya dapat ni. So darab 2. Okay, bahagi 9.11 power of negative 31. Okay, square root answer. So jawapan saya adalah 3.25 times 10 power of 5 unit ms negative 1. Betul ke? Tak tahulah. Saya pun tak tahu. Saya tak hafal jawapan. Kenapa saya nak pergi sana? Sebelah jawapan dia. Jawapan dia yes, betul. Betul. Boleh tak? Kan tak nampak ni. Nampak tak Fendi? Buat Fendi chapter belakang ni. Kalau dapat A kena buat chapter belakang ni. Kalau tidak habis hidup kita. Okay, soalan number B. They ask you about stopping potential. Apa simbol stopping potential? V. So dia duduk kat mana stopping potential? Dia duduk dekat elektron. Sebab elektron yang bergerak. Okay, so kita guna formula Kmax. Kmax sama dengan EVS. Inilah stopping potential. VS tu. So that is the stopping potential. So do we have K? No. But we know formula K adalah sama dengan apa? Half mv squared. So EVS. So I need to find the VS lah. So half 9.11 times 10 negative 31 because we are talking about electron. So we already have the value of velocity. Okay, time equals with the electron 1.6 times 10 negative 90. So we can get the VS. Okay, macam mana ni? 9.11 power of negative 31. Darab 3.25. Alamak, ni ada kuasa ni. 3.25 kuasa 5 squared. Okay, so divide by 2. So I get this answer. So divide by 1.6 times 10 power of negative 90. So I will get my value is 3.001 lah times 10 power of negative 1. So ini volt lah, volt. So maksudnya sama dengan 0.3 lah volt. Betul tak? 0.3 volt. 0.3 volt. Ya betul. 0.3 volt. So 5 markah. So 5 tambah 3, 8. 8 tambah 7 dah berapa? 15. Sudah 15 markah. Dalam masa 40, tolak tadi setengah jam lah dapat. Tapi kena cepat lah, tak boleh lah. Mass defect tu apa? Macam tu memang tak boleh lah. Kena cepat. Mass defect delta M. Nak tukar ni kepada joule macam mana? Nak tukar ni kepada ni macam mana? Itu pun lambat tadi buat salah kira banyak kali kan? Kena cepat lah, kena cepat. Lambat fikir tak boleh juga. Macam tu nanti awak tak sempat nak settlekan semua. Please use your time. Kan ada banyak set saya bagi. Buat, ambil masa pukul 8 hingga pukul 10 duduk buat. Cuba tengok apa yang you dapat. Kita dapat teruk. That's what will happen. Nanti exam awak ingat apa? Exam ada extra time ke? No, you have to kena laju lah. Saya paling takut kalau awak biarkan kosong. Kalau awak biarkan kosong memang tak ada harapan dah lah. Sayang 10 bulan dah duduk matrik ni. Sem 1 berjaya. Sem 2 tak tahu. Kebanyakannya sem 2 ramai drop lah.
Sem 2 ramai drop. Saya tak tahu kenapa. Sebab dia ingat dia pandai sangat kot. Sebab dia tak buat PSPM tu dia tak buat. Itulah jawapan dia. Buat tak PSPM? Awak, kalau awak tanya saya, cikgu saya tak buat sebenarnya daripada chapter 1. Memang saya cakap tak ada apa-apa, tak ada harapan lah tu. Cuba tengok balik apa you buat SEM 1 and SEM 2. SEM 1 you buat PSPM tu. Awak fikirkan balik apa buat. Faham? Okay, so kita masuk chapter, chapter ni pun seronok juga ni. Chapter apa yang double slit, single slit ya ke? Betul lah. Okay, two parallel slit. So bila saya nampak je parallel yang double slit lah. So they give you separated. So ini adalah dikecil illuminated, ini green light, lambda. Dia bagi interference pattern. So ini dibesar. Calculate the position of second order maximum. Nampak tak perkataan maksimum tu? So yang ini dia nak atas bawah. Kalau perkataan maksimum you kena darab 2 nanti YM tu. Kalau YM dia only talking about from the center to the bright 10 bright fringe atau from the center to the 10 dark fringe. Itu YM. Kalau nampak perkataan maximum here, so you need to calculate atas bawah. Darab 2 je lah, you just times 2. Okay, macam mana kita nak buat ni second order. So second order automatically ambil je terus order. So n equals to 2 lah. Okay. Nak guna bright ke dark? Maximum selalunya siapa? Bright. Okay, so saya nak guna formula apa ni? Yang double slit dia kawan baik dengan bright. So YM sama dengan M lambda D over D kecil. Macam tak tebal pula. Okay. So M2, bukan N M. Sorry, sebab N tu single slit. Lambda, so what is my lambda? Is 5, 4, 6 times 10 negative 9. So my D is D saya 1.2 divide by D kecil 0.25 times 10 negative 3. So I will get my YM. Okay, so kita darab lah 2 darab 5, 4, 6 kuasa negatif 9 darab 1.2. So bahagi 0.25 kuasa negatif 3. So this is my answer lah. 5.24 darab 10 negatif 3. Unit meter. Okay. Tapi dia nak maksimum, right? So darab 2 lah. So Y maximum tu tak darab 2. Dia tak darab 2 lah. Patutnya darab 2. Sekejap. The position of second order maximum. Tapi tak darab 2. Kita tengok pasir je. Kalau pasir ayat maksimum tu darab 2 kan? Mana pasir? Second ni tak ada. Okay, maximum single slit tak ada. Ni tak ada. Number of fringe. Number of fringe, number of bright tak ada. Okay. Angular separation. First order and third order maximum on the screen.
Itulah tak adalah kalau maksimum tu tak darab 2 lah sebab ini first order minimum. Ini maksudnya minimum ni adalah dark, maksimum ni adalah bright. Bila masa yang darab 2 tu ayat apa? Maxima. Oh maxima only, not maximum. So, okay. Ayat yang kalau perkataan maksima be careful dengan maksima ni. Ayat macam ni, maksima. So, maksima tu yang baru darab 2. Tapi kalau maximum is showing a bright fringe. Okay, boleh be careful maksima dengan maximum. Okay, soalan number 2. They ask you to calculate distance of first order and fourth order minima. Okey, yang ini adalah untuk dark lah. Dia suruh cari untuk N1 dengan N4. Okey, so dia suruh cari distance. Maksudnya you kena tolak lah. Okey, so you cari YN, Y1, Y4. Okey, lepas tu tolak lah. So delta Y adalah Y4 tolak Y1. Okey, Y1 adalah M plus half lambda D over D kecil sebab dia adalah minima, so dia adalah dark, so setengah lambda D over D. Okey, so M saya adalah berapa tu? 1 tambah setengah lambda sama iaitu berapa 546 darab 10 negatif 9. D saya adalah 1.2 bahagi D kecil 0.25 darab 10 negatif 3. Okey. Lepas tu saya nak kena buat yang satu lagi ni lah. 4,5 darab 546 darab 10 negatif 9. D kecil saya adalah, D besar saya 1.2. Yang ini adalah 0.25 darab 10 negatif 3. Okey, tekanlah kalkulator ni dah, lepas tu tolak. Betul tak? Kita tengok jawapan dia. Saya teruslah skip kan tekan kalkulator tu sebab tak pandai tekan kalkulator. So betul. Jawapan dia betul apa yang kita punya ni. So jawapan dia 7.86 darab 10 negatif 3. Okey, boleh? Boleh tak? Ya. Yang ini order. Order. Bright, dark fringe only -1. This one adalah order. Yang double slit dark fringes only -1. Yang lain jangan tolak. Boleh? Tak tahulah apa tu order ke? Tak tahu? Oh yang gelak-gelak 5 markah ni. Okay, soalan number B. A monochromatic light have diffraction grating. So ini adalah case DG, diffraction grating. Dia bagi 5310 line per cm. Okay, saya nak tanya awak apa simbol tu? D ke N? N. Sebab N adalah line per cm. Kalau D, distance. Unit dia hanyalah apa? D unit dia selalu apa? Meter. So kalau nampak line per cm itu adalah N. So lepas tu nak kena buat apa tak suka cm tu, kena buat apa? Tukar dia kepada meter. Macam mana nak tukar daripada meter? Kat mana yang nak tukar? Kat bahagian bawah. So N5310 lines per 1 darab 10 negatif 3 lah. Negatif 3 pula, negatif 2. Sorry sebab cm. So bawa naik atas, so you akan dapat 5310 bahagi 1 eksponen negatif 2. So you will get 5.31 times 10 power of 5. So betul lah ni dia dapat. Lines per meter. Okay, soalan nak apa? Soalan dia suruh the second order maximum produce the diffraction grating at angle 35. Calculate the number of maxima that can be observed on the screen. So dia nak N lah, berapa N yang awak boleh nampak. Okay, apa formula saya nak pakai? Saya akan pakai formula D sin theta equals to N lambda because this is the only formula untuk DG. Untuk diffraction grating ni je formula kita pakai. Kita tak ada pakai formula lain. Ada tak D? D tak ada. Tapi D sama dengan apa? 1 per N. So dapat D. Masukkan dalam ni.
Sin 35. So lambda nak cari. Cari lambda dulu. Oh susah juga soalan ni sebab dia tak ada lambda. Okey, dah dapat lambda, soalan dia bukan nak lambda. Soalan dia tanya berapa maksimum order boleh nampak. Okey, so yang ini, yang ini you kena letak N2 Kenapa letak N2? Sebab 35 ni waktu angle dia dekat second order. So kita guna formula D sin theta equals to N lambda. D dah ada sin 35. N ni kena letak 2. Sebab kita guna second order punya. So dapat lambda, dapat cahaya. Apa cahaya kita pakai. So lambda we are talking about light lah. Light apa you pakai. Okay, dah dapat color light, balik guna D sin theta equals to M lambda. So guna D yang sama tapi now your sin is 90 degree. Kenapa sin 90 degree? Sebab kita nak yang maksimum boleh nampak. So N lambda, so you akan dapat 3 lah. But then you need to times 2 plus 1. Kenapa kena times 2 plus 1? Tak faham lah. Kenapa times 2 plus 1? Sebab number can be seen. Kalau can be seen maksudnya dia nak bright ke dia nak dark? Bright. Ingat tak lagi kalau bright jawapan N tu kena darab 2 plus dengan tengah-tengah 1. Tapi kalau dark darab 2 sahaja. Boleh tak ni? Tak tahulah, penuh ke ilmu di dada dah? Tak tahulah, macam tak pernah belajar je. Jangan cakap tak pernah belajar, saya dah ajar yang NN ni semua. Ni semua akibat cuti seminggu. Tu weekend ni nak pergi outing lagi. Dah lah cuti Sabtu, Ahad, Isnin. Lepas habis matrik nak outing tak balik rumah pun tak ada masalah. Aduh. Keluar sampai saya pergi jalan-jalan, cikgu sampai tak boleh balik rumah. Habis nak dekat dapat result PSPM masih balik rumah. Okay, so tadi semua tu 10 markah. So bagi saya mungkin agak susah sikit lah yang 7 ni. Sebab apa dia susah? Sebab dia macam kena fikir. Sebab kita ada berapa eksperimen? Ingat tak ada berapa eksperimen? Ada 4. Yang double slit, single slit, diffraction grating, thin film. Thin film pecah 2 pula. In phase, anti phase. So benda tu macam kena ingat. So yang itu kena be careful lah kalau awak rasa awak tak berapa ni awak dah hilang lah 10 markah. Tak apa, 80, kita nak 40 je. Semua hilang, awak tak ada lah. Okay, saya masuk. Sempat tak? Macam tak sempat je masuk soalan number yang ni pun saya rasa okay. Objek ni, yang ni yang paling menyampah ni lagi-lagi kalau ditanya direction. Tak tahu nak guna nak guna tangan mana. Ingat chapter 5 hanya satu tangan je you pakai sebenarnya, iaitu apa? VBI. Tangan mana? Kanan. Okey, tapi masalahnya dekat sini dia tak bergerak ni. Ada ke pergerakan dia? Dia punya magnetic flux dia decrease. Kenapa kenapa dia decrease? B dia uniform. Apa yang menyebabkan dia decrease? Current lah. So ini adalah coil. Ya, kan ingat tak EMF ni ada banyak. Aduh, banyak benda yang you kena tahu. Satu adalah straight wire. Satu adalah coil. Satu adalah solenoid. Ingat tak? Kalau untuk coil formula dia apa? Tak tahulah ni. Pernah jumpa tak formula ni? BLV sin theta. Kalau untuk coil ni pecah 2 pula, iaitu sama ada NA dB over dt atau NB dA over dt. Ada negatif, sorry. Salah satu. Kalau solenoid, apa formula dia? Nabau Nabau. Sin omega t. Okey, coil kita akan guna ni. Apa yang berubah ni? Tu saya tengah fikir ni apa yang berubah. Uniform, decrease. Apa yang berubah? A coil turn ni placed in uniform magnetic field with flux density this. The flux is decreased to 0.
in 5 second. So maksudnya area dia masih ada. So B lah. Maknanya daripada tempat yang ada bangang tu tak ada. So B dia ni daripada nilai ni makin lama ke 0 lah. So kita akan guna ni lah DB ni. Sebab area dia constant. Okay, betul dia guna formula tu. Okay, tapi macam mana dia dapat jawapan clockwise? Maksudnya ni guna right hand grip ni. Clockwise macam ni lah. Dia guna macam ni je. Masuk macam tu. Sebab BU masuk. B ni kan boleh jadi B. Ini boleh jadi current. Dia kan boleh salah satu. So masuk, so dia jadi clockwise. Okay, so saya habis dulu kat sini. Nanti saya bagi skema jawapan ni. Tolong buat. So ada banyak sangat set. Saya dah bagi. Tolong buatlah. Kalau rasa dah tak sempat dah buat set tu, tengok mana chapter yang you kena ulang kaji balik. Ada 8 hari lagi. Tak lambat pun. Sangat cepat. Apa cikgu nak cakap ni? Apa dalam cepat? Pening kepala saya lagi pening. Alah, apa benda ni? Suruh jumpa ni. Saya nak tunjuk ni. Janganlah pergi lagi. Sekejap. Mana saya save? Saya sangat kagum lah. Saya harap one of you akan, bukanlah all of you akan jadi orang yang macam ni lah. Boleh proud. Alah, tak tahu boleh buka ke tak. Cikgu ni suka benar main TikTok. Do you know she work at Tesla? Dia kerja dekat Tesla. Sekejap. Tak ada music lah, of course lah. Dia ambil robotik dan ambil engineering, then dia dapat scholarship, dia dapat scholarship dekat aerospace engineering, California, San Diego. And then dia receive lagi untuk continue master untuk mechanical engineering. After that, dia kerja sekarang dekat Tesla. So see, sebenarnya semua orang berhak, boleh je. Dan mana tahu nanti besok muka Zahin kat sini ke. Zahin aku tengah cerita cakap kat ni, dia tak dengar. Muka Amir ke kat sini, muka Fendi ke kat sini. Muka siapa? Amirul, tak tahulah. Ada ke nama Amirul yang kelas ni, aku tak tahu. So, semua orang berhak. Okay, dah. So saya stop. Dah stop dah tasbih kepada surah Ba'as. Dah, okay. Okay, bye. So esok kita buat set lain pula. Kita buat depan pula. Tadi kita buat belakang, kita duduk depan pula. Bagi jam kepala 3 hari ni. Semua set kita buat. Tak berjaya lagi, tak tahulah. Semua negeri dah kita dah pergi dah. Labuan, Penang lah. Penang tak dapat, dia tak dapat Penang. Kalau siapa dapat Penang, share dengan saya. Penang pun bagus juga tau dia punya ni. Labuan ni dia makin meningkat, banyak dapat A. Penang. Kalau boleh saya nak Penang punya. Siapa ada share lah. Okay dah, boleh pergi jalan-jalan. Jalan nombor 1. Ni baju apa? Baju kelas? Kenapa ada gambar apa ni? Awan. Siapa yang design awan tu? Apa maksud awan? Awan ke bunga? Awan. Thank you, madam. Okay, bye. Thank you, madam. Thank you, madam. Madam. Hari ni baru keluar daripada bilik. Tak ada kelas lain Ada tadi madam. So ini kira lambda separately. Dia dapat jawapan tak sama. Maksudnya you dapat lambda dulu. So you guna tiham. Okay. And then Dia masuk tak dapat sama dengan masa ini. Kalau that's what I lagi suka you terus masuk.
direct one times dia terus tekan calculator. Sebenarnya tapi kalau macam ni dalam exam dia akan terima. Sebab dia akan kira, dia akan ada apa yang you masukkan tu dia akan tengok lah betul tak. So dia akan ada dua jawapan lah nanti. Dia akan terima je. Yang ni you tak bundarkan kan? Ada. Dia ada belakang banyak-banyak. Tak boleh. Kita jangan bundarkan. Untuk chapter 10 tak boleh bundarkan. Jawapan akhir saja boleh bundarkan. Kalau very banyak di sini. Banyak memang biar je. Kecuali jawapan akhir macam delta M ni I biar je. Kecuali EB ni yes to decimal place. This one sebab as long macam ni masuk I macam ni. This one is not final answer. This is the final answer. So this one kalau you dah ada banyak semua kena banyak kat sini. Apa yang bukan final answer kena ambil whole. The whole answer. The whole jawapan tu darab ni this one baru boleh to decimal place. Macam ini semua perlu tulis lah. That's why kita buat direct tak ataupun you tulis semua lah ataupun you tulis semua. Lepas tu terus darab. Jangan calculator tu terus guna. Jangan type yang baru. Dan tadi itu dia jawapan dalam jo. Lepas tu kena tukar jadi. Yang tadi tu jawapan kita dapat dalam jo ialah K, right? Dalam jo lepas tu bahagi E Okay, senang kan? Senang tak? Depan okey. Itu tak tahu macam mana buat. Apa tu? Cari lagging ataupun lagging dan depan. Leading. Number? 5A3. 5A3. Macam mana tahu leading atau lagging? Okay, so ini case apa? Combination, right? Semua ada. Siapa menang? XC menang. XC menang. Okay, kalau XC menang, so your graph adalah bentuk macam ni. So your graph caci menang. Yes, XC. So Z is here. Z. So this is R. This is XL. So this is your phi. This is your omega lah. So in this case, your I always here. So kalau kita lukis untuk V, graph untuk V. So this is VL, this is VC, this is become V, this is become VR, right? So I is here. So that's why in this case I lead V. Kalau siapa-siapa duduk bawah dia lag. So this one I lead V. I lead V with this angle. Kalau dia kat atas. Kalau contohnya this one ke atas V kan. So this is V. I always here. I always in face VR. So if this V lead I. So kira itu tangent theta and then tulis leading berapa. Alright.